Menunggang badai bergelora, diredah bersendirian. Bagaikan jamur pulang senja, atas sayapnya tetap terbang jua, sekadar secicip rezeki buat yang... Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางธรรมรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหลักการศาสนาอิสลามวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของการคุตบะห์ในตอนที่มีชื่อว่าการขัดเกลาจิตใจด้วยหลักศาสนาส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราจะมาติดตามชมกันในเส้นทางธรรมช่วงหน้าครับ Bagaikan jamur pulang senja, atas sayapnya tetap terbang jua, sekadar secicip rezeki buat yang segar. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. Inna zalzalatas saati syai'un azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina al-Mustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Fa'usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal la'allakum turhamun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil kitabil aziz. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, alhamdulillah, sekali lagi pada hari ini kita boleh menunaikan satu perintah Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk minggu. Seminggu sekali kita berjumpa dan kita mendengar wasiat-wasiat daripada khatib dan juga kita menunaikan solat selepas daripada khutbah. Dalam rangka semua ini adalah untuk nak menjinakkan hati kita yang sangat liar. Supaya tarik hati kita yang liar, yang buah, mari mendekati Allah Subhanahu wa taala. Supaya boleh kita menjadi seorang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hati kita ni kalau kita tidak asah, kalau kita tidak gonyuh, kalau kita tidak apa dia, maka dia akan kotor, dia akan cemar dan dia akan berkulat. Oleh kerana itu Nabi SAW maksud daripada satu hadis sahih, Nabi kata sesungguhnya ada pada hati dia ni selaput. Seperti mana kita tengok selaput yang ada pada suatu benda. Apabila ada selaput di hati Nabi SAW, maka Nabi kata terpaksa aku ni, iaitu Nabi, beristighfar, iaitu minta ampun, minta apayatut daripada Allah Subhanahu wa taala ni, tidak kurang daripada 100 kali sehari. Tujuannya nak buai selaput cemar yang ada pada hati Nabi SAW. Sedangkan kita tahu bahawasanya Nabi kita SAW maksum. Apa yang tersalah, apa yang tersilap yang dilakukan oleh Nabi SAW adalah tidak dikira dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pun Nabi terpaksa kena istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala
minta keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sampai 100 kali sehari. Apatah kita yang selalu duduk dalam kekotoran, kita yang selalu duduk dalam maksiat, kita yang selalu duduk dalam benda-benda yang mencemarkan kita. Nah, lebih banyak lagi kita kena istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala ampun dosa kita, dan apabila hati kita bersih daripada dosa, ketika itulah martabat ketakwaan itu nak mencari kita. Tapi selama mana hati kita cemar, selama mana hati kita duduk kotor, hati kita mempunyai selaput, maka selama itulah ketakwaan itu tidak datang cari kita. Benda kebaikan mari tepuh dengan hati kita, dia jatuh turun. Mari tepuh di hati kita, jatuh turun. Dan kekotoran mari tepuh dengan hati kita, ia lekat tambah lagi kau tebal daripada kekotoran yang ada pada hati kita. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala beri ingat kepada kita, kata cara nak mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, cara supaya kita ni nak boleh menangkan hati kita yang buah, hati kita yang jahat, satu cara. Tuhan kata ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Jaga-jagalah, ingatlah bahawasanya seorang manusia ni yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selalu berzikir terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, selalu baca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, itulah dapat menenangkan hati seseorang manusia. Saudara sedang Jumaat yang dihormati sekalian, hati manusia ni liar. Benatang ni, orang panggil kata benatang ni, benatang liar, benatang buah. Gajah, rimau, segala benda ni orang panggil tu benatang buah. Sekalipun buah, boyo gapo semua ni sekalipun buah, tapi manusia berjaya mendekati mereka itu hingga sampai benatang-benatang itu boleh menjadi saing karib, saing baik kepada seorang manusia. Ular yang sangat buah, tapi orang yang mempunyai pandai, ada ilmu ular ni, dia boleh menjinakkan ular tu hingga sampai ular tu boleh duduk sekali dengan dia. Boyo ni dia nampak budak bila, nampak orang bila, dia akan makan. Tapi orang ada ilmu tentang boyo ni boleh mendekati boyo. Benatang-benatang buah, dia elok mari mendekati dia boleh. Tetapi hati dia sendiri ni payah. Kalau tak dengan zikrullah, kalau tak dengan zikir kepada Allah, kalau tak ingat selalunya kepada Allah, maka hati seorang manusia pergi kelai berat. Kita nanti perhati pria kita semaya sangat Allahu Akbar, kita akid takbir, kita selalu teringat kereta kita duk cok tengah batas. Tua duduk dalam masjid ni, tapi hati kita sudah pun lari perak ke lain. Kalau kita duk tak hati kata lepas jemaah setelah lagi ni kita nak pergi kepada Kolosium, maka dalam semaya kita ni belum dirigi tu, hati kita sudah pun pergi perak dah ke Kolosium. Pergi makan hari KFC siap dah di Kolosium. Nak rayak kata hati seorang manusia liar. Benatang buah ni manusia boleh mendekati dia, tapi hati dia sendiri dia tak dapat nak ikat kecuali dengan bizikrillah, dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana tu benda yang sangat puak kita tak lupa ni ialah benda yang cerak jumpa dengan dia, benda yang wajib jumpa dengan dia, benda yang mesti jumpa dengan dia. Apa dia? Saat ni saya mula dah baca sikit pada awal ayat ni, kata lepas pada alhamdulillahil qail, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang berkata, saya baca kata inna zalzalatas saati syai'un azim. Hati kita ni juga lupa pada hari ni, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran dia lebih banyak daripada sebut suruh kita semaya. Semaya alhamdulillah, sampai waktu zuhur kita ingat pergi ke masjid. Kelik ke rumah, sampai ke waktu asar kita pergi pula. Tuhan sebut tak banyak kali dalam semaya. Tapi hak ni Tuhan sebut lebih daripada banyak 30 kali lebih. Tapi selalu kita lupa. Kemungkinan hari ni kita tak ada ingat sekali habuk lagi. Benda hak saya nak rayak ni, iaitu Tuhan sebut dalam ayat yang saya baca tadi, inna zalzalatas saati syai'un azim. Sesungguhnya guncangan zilzilah ni kocok. Supaya kita pergi kocok pohon kayu halus-halus, kita kocok. Kita jumpa dengan kereta halus-halus, kita pergi kocok. Kocok tu dalam bahasa Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan panggil kata zilzilah.
Tuhan kata sesungguhnya zilzilah saati zilzalah as-saah, kocok hari kiamat tu syai'un azim, adalah satu perkara yang sangat besar. Kiamat. Nah, kiamat. Ni gambar yang Allah Subhanahu wa taala ayat kita. Ayat-ayat ni lah boleh mengingatkan kita, boleh menjinakkan hati kita, boleh kita mengingati hari kiamat. Bahawasanya hari kiamat ni kita larilah mana pun jumpa dengan kita sekarang. Kalau tak jumpa generasi kita, dia akan jumpa dengan generasi anak kita. Kalau tak ada jumpa dengan generasi anak kita, dia akan jumpa dengan generasi cucu kita. Nah, kiamat. Tuhan kata pada hari tu gambar yang Tuhan royak kata setara mana? Tuhan kata yauma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Pada hari tu mung tengok, nah, manusia mung tengok seorang yang duk gapo dia ni? Seorang yang duk beri susu kepada anak dia ni, tahu anak dia. Tinggal anak dia. Nah, seperti mana yang kita tengok baru-baru ni, apa yang berlaku di Haiti, itu adalah satu kiamat bagi saudara kita di Haiti. Orang hendak nyusu anak, tahu anak dia, lari dia untuk nak menyelamatkan diri dia. Anak hak selalu tu nak pergi ke mana duk gatul dengan mak, tapi pada hari tu masih lari bawa diri. Hari yang seorang ibu duk menyusukan anak dia, tahu anak dia, lari tinggal anak dia. Nak ayat tu setara mana gegajaran Allah Subhanahu wa taala, kocok ke ayat Allah Subhanahu wa taala. Wa tad'u kullu zati hamlin amlaha. Dan pada hari itu juga gugur segala orang tina yang duk mengandung anak dalam perut, kerana takut sangat besar sangat kocok ke bumi Allah Subhanahu wa taala ni, anak dalam perut dia terjatuh. Nah, lah ni orang duk mengandung 8 bulan belaga mutudung. Nah, terbalik dak sini, tak jatuh lagi. Nah, pergi hospital hubuk, tak jatuh anak dia. Tapi kocok ke takut pada hari kiamat, takut kiamat Allah Subhanahu wa taala ni, jatuh anak dalam kandung. Apa yang berlaku pada saudara kita di Haiti, itu adalah kiamat. Tanya kata kiamat gana. Apa Tuhan tak perlakukan kiamat ni sutai dunia ni sekaligus. Berlakunya Haiti dan berlaku juga di jalan. Kenapa Tuhan tak buatlah tu? Jawabannya, Tuhan masih kasih kepada kita. Tuhan masih kasih kepada orang-orang yang beriman kepada dia. Nampak dah saudara dia kena guncang bumi, telan di bumi sejak mana di Haiti, supaya orang beriman pada Allah Subhanahu wa taala hadok lalai hati dia duk liar tu, supaya hati dia lari kelik masuk dalam tubuh tuan dia. Ingat kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Tinggal segala maksiat kita nak buat. Dan kita mari buat apa yang kita duk azal. Banyak benda yang kita duk azal ni. Azal tak lewat siapa su. Itu adalah satu tipuan, satu godaan syaitan. Bagi ahli ibadat pula nak tidur waktu malam ni ambil semaya sudah siap. Azal kata nak bangun tahajud di waktu malam. Tapi waktu tahajud waktu malam koci je 2-3 teh je dia gerak. Ikut je dia tidur klik semula. Sebab apa? Ketika tu tadi dia azal siap dah, tapi pun sampai masa sungguh setan tipu dia. Email dia tidak berada bersama dengan dia. Oleh kerana itulah, nah, Tuhan perlakukan setepak demi setepak berlaku di Haiti. Nah, supaya orang-orang di keliling Kelala, kalau tanya kata orang Islam banyak ke di Haiti, tak ada. Nah, kalau ada pun sikit sangat. Tuhan pilih tempat tu dulu. Sebab demo tu kalau pilih pun tak ada kemungkinan. Kalau pilih pun puak tu tak masuk syurga syurga. Kalau Tuhan berlaku kiamat di lain dulu pun puak tu tidak akan beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Tuhan pilih demo tu dulu, peranak demo tu dulu, tujuannya nak umat manusia di atas dunia semua ni tengok kata itu adalah hari kiamat yang Allah Subhanahu wa taala janji kata akan jumpa dengan kamu. Nah, Tuhan kata hari kiamat ni mesti dia perlakukan sebab dia sudah pun janji kata hari kiamat ni akan berlaku. Dan hari itu juga wataran nasa sukara. Dan mu tengok manusia ni serupa dengan orang mabuk. Biasa tengok orang mabuk lah. Orang mabuk ni jalan yang mepel, lari, tahu cerita, tak tahu apa, takut. Nah, tu orang mabuk. Mu tengok manusia pada hari itu tu seperti mana seorang manusia ni mabuk. Wataran nasa sukara. Mu tengok serupa seorang manusia mabuk belah mana? Belah tulah.
manusia pada hari itu. Wa ma hum bisukara, pada hakikat sebenarnya mereka itu tidak mabuk, sama sekali mereka tidak mabuk. Walakinna azaballahi syadid, tetapi azab Allah Subhanahu wa taala adalah sangat keras dan sangat bersangat. Pada hari itu sudah nampak dah. Kemungkinan ahli syurga sudah nampak syurga, ahli neraka nampak neraka. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, itu satu gambaran yang Allah Subhanahu wa taala beri gambaran kepada kita dalam suratul Hajj. Dan Allah Subhanahu wa taala ada cerita kepada kita pula dalam satu surah. Hari ini saya nak tolong baca ayat-ayat. Nah, setengah buat kita nak baca dah Al-Quran, terjemah Quran buat kita baca dah, dan tapi ada setengah buat kita nak baca saja, tak pernah terjemah pun. Nah, baca Al-Qari'ah wa ma adraka mal qari'ah yauma yakunun nasu kal farasil mabsut, tapi tidak tahu kata apa dia. Alhamdulillah kita boleh pahala dah. Nah, tapi hari ini saya nak baca ayat-ayat mengenai dengan yang Allah Subhanahu wa taala sebut kepada kita dalam Quran dia. Tuhan sebut dalam surah Al-Qiyamah. Nama surah sendiri itu surah Kiamat. Nah, surah Kiamat. Tuhan sebut dalam surah Kiamat ni, Tuhan kata apa dia? Yas'aluna ayyana yaumul qiyamah. Pada hari itu ni manusia ni pakat duk tanya mengenai kiamat. Balah mana kiamat, bilanya berlaku kiamat. Tuhan jawab kata faiza barikal basar. Pada hari kiamat tu hari yang mana manusia ni belalak mata dia. Nah, kerana takut. Nah, kepada azab Allah Subhanahu wa taala, kepada takut sinamik, kemungkinan buat kita dalam masjid ni dia dengan sinamik mula. Nah, belalak mata sama, lari sama mana tapi tak lepas juga. Nah, orang yang ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala, siapa juga kiamat dia pada hari itu. Hari yang barikal basar, mata dia belalak balik mata dia. Wa khashafal qamar, dan hari itu tu mu tengok bulan-bulan ni hilang daripada dunia ni. Tak ada. Bulan tak ada. Wa jumi'a syamsu wal qamar. Pada hari itu juga Tuhan capur di antara matahari dengan bulan ni menjadi sah. Nah. Yaqulul insana yauma idzin ainal mafar. Puak-puak manusia, puak kita semua ni apabila jumpa dengan tudah tu, pakat dok tanya puak dia, "Hey, kita nak lari ke mana ni? Kita nak ke mana ni?" Yaqulul insan, berkatalah manusia-manusia ni, yauma idzin ainal mafar, pada hari itu tu ke manakah dia nak lari? Nah, walaupun ada orang-orang yang bukan Islam lah ni dak buat satu ramalan kata apabila berlaku kiamat dia nak buat rumah di batak laut. Nah, ada setengah manusia yang kata duk tengah buat roket lah ni, nak duduk di angkasa lepas, nak naik duduk di langit, nak naik duduk bulan, nak naik duduk di angkasa, down to downing dan sebagainya. Mai apa dia tak ada jalan sikit ibu. Nah, saya nak baca seterusnya. Nak lari ke mana nak lari tak boleh dalam hari tu. Kalla la wazar, Tuhan kata kalla la wazar, tidak sama sekali ada tempat berlindung. Mu tak sagi lari tak lepas dah. Nah, tetap kiamat ni apabila masyarimu kena. Habis surah kiamat. Lepas tu tak sama lagi dalam surah Al-Waqiah. Setengah-setengah buat kita ngapa ingat ni. Surah Waqiah ni Tuhan kata iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Pada hari yang apabila diguncang oleh Allah Subhanahu wa taala akan bumi ni sedahsyat-dahsyatnya, Tuhan kocok. Kocok bumi ni sedahsyat-dahsyat. Kita nak rasa tak boleh, kita nak tanggung tak boleh. Nah, seperti mana yang kena pada saudara kita di Haiti, di Chile, nah, di Morocco dan di Turki baru-baru ni. Wa bussatil jibalu bassa, dan Tuhan hancurkan bukit bakar, gunung ganai semua tu jadi debu habis di sini. Lah ni kita kena pakai atom. Nah, kau korek penuh batu buh atom buk tu lah tu cuh pi bum cuh baru boleh ambil sinsuan daripada batu hak pecah tu. Tapi pada hari itu Tuhan peracur. Nah, sebab Tuhan yang menjadikan bukit buka gunung ganai semua tu kuasa, pada hari kiamat juga Allah Subhanahu wa taala kuasa nak peracurkan bukit buka gunung ganai yang keras sangat tu. Apatah kita manusia ni yang lembek-lembek gi tepuh dengan apa-apa sikit pun. Nah, itulah pun luka kita. Saudara jangan buat sekalian. Dalam suratul Qari'ah. Hak ni kau banyak orang ingat lagi dalam surah ayat lazimnya. Tuhan kata pada hari itu tu yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Pada hari itu tu mu tengok manusia ni berterbang seperti gambar terbang. Kiamat. Manusia ni terbang seperti katu-katu terbang. Manusia ni terbang seperti mana
benda-benda sayak tu terubai. Terubai belah mana? Wallahu a'lam. Nah, belah mana terubai pada hari itu, tapi Tuhan royak dalam Quran dia. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, dan ketika tu juga Allah Subhanahu wa taala apa dia peracurkan bukit buka gunung Gane tu, hacur debu, jadi debu habis di sini. Saudara-saudara jemaah yang sekalian. Tujuan saya urut ayat kiamat ni, nak royak atas kiamat ni satu hari, esok, lusa, tulak, tulai, bulan depan, bulan lagi. Nah, tahun depan, tahun lagi akan jumpa dengan kita. Nah, akan jumpa dengan kita. Hari ni kita kena buat persiapan. Kalau kiamat mari esok kita prom nak terima kiamat. Maksud atau prom ni, kalau kiamat mari esok aku masuk syurga juga. Hak tu kita kena buat persiapan hari ni. Nah, kalau kita masuk syok kalau kiamat mari esok sudah kawan ni. Nah, tak ada balan lagi di antara kebaikan dengan kejahatan kawan ni. Kena kira banyak. Nah, kita kena cepat-cepat tarik hati kita yang duk lari pergi ke situ, pergi ke sini tu, klik meredup dari tubuh kita insya-Allah. Lagi dalam surah Al-Muzammil, Tuhan kata yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Pada hari itu tu apa dia berguncang, berkocoklah oleh bumi, wal jibal dan bukit bukau. Nah, wa kanatil jibalu kasiban mahila, dan bukit buka gunung ganang masa tu hancur menjadi pasir yang berterbangan. Habis di sini. Nah, itu gambar bombing. Bombing jadilah tu. Lepas tu kerak yang kedua ni saya nak ayat kata, hak kata fuak-fuak mak saleh kata kalau berlaku kiamat bila ni dia nak hidup di daun angkan. Nak hidup di daun gotu, nak hidup di daun ni. Tu ayat kata izas sama'un fatarat dalam surah Infitar. Apabila langit berbelah, pecah belah, langit pecah. Wa idzal kawakibun tasarat, dan apabila pada hari itu tu bintang-bintang jatuh berselerak habis. Nah, daun ni tak ada dah. Nah, jatuh turun habis licin dah. Wa idzal biharu fujirat. Hak kata nak hidup dalam laut tadi tu, kata laut ni akan menjadi fujirat, meluap. Air laut kocok, air laut jadi naik tinggi. Tak peliklah kau nak wiasat royak kata pada hari ni lebih pada 50 tahun lagi bandar bakok tu akan tenggelam. Oleh kerana air laut ni akan naik kau tinggi. Tuhan royak kata wa izal biharu fujirat. Pada hari kiamat ni air laut ni meluap. Banyak pada sedia, jadi kocok, jadi gapo dan sebagainya. Maknanya fujirat ni air laut tu tidak mati biasa seperti kita duduk tempat orang duk mai buat peranginan pada hari ni. Lepas tu juga dalam surah At-Takwir. Nah, Tuhan kata izas syamsu kuwirat. Apabila matahari ni digulung. Nah, learning pagi naik matahari, petang jatuh, pagi naik, petang jatuh. Pada satu hari izas syamsu kuwirat. Apabila matahari ni digulung oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa idzan nujumu kararat. Apabila bintang-bintang tu jatuh. Wa izal jibalu suyirat, apabila bukit-bukit itu hancur. Wa izal ansyaru utilat, dan apabila uta-uta bunting ditinggalkan oleh tua dia. Nak royak satu cerita. Orang Arab zaman dulu hari tu ni, orang perak uta ni, paling dia kasih pada uta dia ketika uta dia duk mengandung. Uta dia duk mengandung, uta dia bunting dekat-dekat nak beranak tu, dia sayang benar kepada uta dia dekat tu. Setengah-setengah orang ni giwak duk sekali dengan uta tak kelik. Siang malam duk situ. Duk nanti tengok uta dia beranak nak tubik berapa ekor tina ke jatuh. Nah, saya sangat orang Arab kepada uta dia ketika nak beranak. Tapi Tuhan kata dalam ayat ni wa izal ansyaru utilat. Orang-orang yang duk saya kepada uta dia tu pada hari tu lari tinggal uta dia habis ni. Nah, Tuhan gambar kepada orang Arab kata lah mana orang takut kiamat ni. Mung duk saya ke utamu, duk tunggu utamu 24 jam tu sampai hari tu mung lari tinggal utamu habis ni. Wa izal wuhuru husyirat. Apabila binatang-binatang liar dikumpulkan setempat. Nah, tak kelahi dah sama buat dia. Nah, pakat nak tunggu arah kata bila supaya sinamik mula royak kata apa dia gajah pula naik ke bukit, lembu lari naik ke bukit, rimau lari naik ke bukit, selarat pakat lari naik ke bukit. Nah, tu dia. Wa idzal biharu sujirat. Wa idzal biharu sujirat. Sekali lagi tu kata air laut ni meluap. Nah, tak perhati. Wa idzan nufusu zuwijat, dan apabila diri-diri kita ni dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, iaitu hak ni lepas daripada bakit dah. Kita dengan bini kita dijumpa semula oleh Allah Subhanahu wa taala lepas daripada alam kubur. Wa izal mau'udatu su'ilat. Apabila anak-anak perempuan ni
Hidup kelik semula dan tanya pok dia. Tanya apa dia? Bi ayyi zambin kutilat. Dosa apa kau hamba hari tu pok bunuh hamba tu dosa apa? Cerita ni biasa berlaku kepada Saidina Umar sendiri. Nah, khalifah yang kedua Umar Ibn Khattab. Biasa Saidina Umar ni dia nikah dengan bini dia, duduk dengan bini dia, lepas tu dia jalan lagi. Nah, dia musafir pergi situ pergi sini. Kelik mari lama tak lama tinggal anak dia boleh tak teh. Boleh panggil nama ayah, abi boleh pandai panggil. Umar apabila dia kelik tengok anak dalam kandung duk gandung oleh bini dia tu, tengok kata anak dia tina. Serta-merta Umar ni ambil anak tina dia pergi kepada pasir. Bawa cak sah. Gi gali lubang. Gali sehingga peluh dia tu mari menitik kot janggut dia. Anak dia mai gosok janggut dia kata, "Ayah nak buat gali buat gapo lubang ni?" Umar tak jawab. Ba lubang tu dalam cukup ba badan dah. Umar ambil anak tina dia sana hidup-hidup, tahap tu lubang, kamu cepat-cepat. Allahu akbar. Budak-budak ni nak akan bangun pada akhirat esok ni. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin kutilat. Budak-budak ni bangun, dosa apa kau ayah bunuh hamba kau cik-cik itu. Learning lebih maju pada tu lagi, tak beranak tu buat kita bunuh dah. Nah. Tak beranak dalam perut lagi, ngandung 2 bulan, 3 bulan. Buat kita bunuh dah. Nah, orang jahiliyah itu ada juga. Pilih kalau jatuh pera, kalau tina bunuh. Kita lebih jahat daripada tu lagi. Kita ditipu oleh kan wang bankrupt tua. Orang menipu, kafir menipu kita kata, mi mak jak yak chun, lu mak jak yak chun. Allah Subhanahu wa taala kata, apa dia? Jangan kamu takut. Apa dia? Jangan kamu bunuh anak-anak kamu kerana takut dia lapar dan takut apa. Nahnu narzukukum wa iyyahum. Tuhan kata kamilah yang dok beri rezeki kepada anak-anakmu. Dan kepada mung sendiri pun nasi nak makan tu rezeki daripada aku. Kita fikir kata kalau anak banyak kita apa? Harta kita ada dah. Lah ni pok kita bagi kita kebun kita boleh 2 rai sore. Anak kita 4 pula kena bagi setengah rai sore, tak cukup makan. Nah, wang bankrupt kuah. Kau tanya Tok Pekah, setengah Tok Pekah ayat kata boleh. Tapi kalau tunjuk tu tanya puak ahli akidah ni, tak ada jalan sikit. Sebab orang ini ialah termasuk daripada orang yang tidak terima qada dan qadar daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuhan nak lalu, hamba dia melalui perut bini kita ni tajam juga. Nah, padahal tak ada sakut paut gapo dengan kita. Tuhan kata aku nak lalu kau seorang budak ni melalui keluargamu. Kita tajam lagi makan ubat peracun anak kita jatuh pergi habis licin. Dalam ilmu tauhid tak ada jalan sikit buk. Nah, kalau ada babo-babo rakyat kata boleh menjumpa dengan datuk tak apa. Nah, ambil mana kata boleh. Orang ni termasuk daripada orang yang tidak redha kepada qada dan qadar yang akan ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dia. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian. Itulah di antara sebenarnya banyak lagi ayat-ayat yang mengenai dengan kiamat ni. Nah, dari dalil yang diriwayat oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kata alamat kiamat ni kalau saudara baca hadis lebih daripada 60 hadis. Nah, tu riwayat kata alamat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 alamat kiamat. Setengah daripada alamat kiamat ni bakit Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tu setengah daripada alamat kiamat dah. Nah, bakit Nabi itu 1000 tahun lebih dah. Nah, dari tafsir riwayat kata tu setengah daripada alamat kiamat dah. Nah, lepas tu banyak lagi kalau saudara baca hadis-hadis mengenai kiamat ni lebih daripada 60 yang saya jumpa. Nah, kalau tak jumpa lagi tu, nah, kemungkinan lebih banyak daripada tu lagi. Dan ayat-ayat Tuhan sebut dalam Quran dia ni lebih daripada 60 kali. Nah, ayat mengenai kiamat ni 60 kali lebih. Yang saya ayat kata tadi bab semayang tu ayat berapa tepat ya? Aqimus salah wa atuz zakah. Tapi kiamat ni banyak Tuhan sebut. Nah, dalam Quran dia aku lu qauli wa hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa fawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du faya ayyuhal muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian.
kita buatlah persiapan. Kita buatkanlah persiapan untuk kita nak menemui dengan kiamat. Buatlah lah mana pun. Kalau kita berasa kata kita buat seorang tak pandai, kita cari guru. Mari capku. Mari pergi saing-saing kita hak pandai. Kena gaduh buku ni. Kalau tak gaduh kita Allahu Akbar. Azza Allah Subhanahu wa taala tunggu kita ni tak pandai. Tuhan kata tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Mung bersedak-sedaklah dunia mu dengan sedikit benda saja. Fa innaka min ashabin nar. Pada akhirat sesat mu akan menjadi ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah, kita pakat berdoalah pada Allah Subhanahu wa taala kita semoga lepas daripada segala fitnah dunia yang berlaku pada hari ini. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azilla syirka wal musyrikin wal kufra wal kafirin wa dammar a'da'aka wa a'da'ad-din wa a'li kalimatika ila yaumiddin. Allahumma anjil mustad'afina fil muslimina fi kulli makan min masyarikil ardi wa magharibiha min kulli makan wansurhum mujahidihim binusratika wa quwwatika ya qahhar ya jabbar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa aslih zata bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihimul iman wal hikmah wa tsabbithum ala millati rasulik wa auzi'hum an yufu bi ahdika alladhi ahadtum alayhi wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqimis salah. Bagaikan jamar pulang senja, patah sayapnya tetap terbang jua. Sekadar secicip rezeki buat yang segar. เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรายการเส้นทางธรรมที่ผมได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ Direda bersendirian bagaikan jamar pulang senja.